Hai, masak cara Mimi untuk dinner. Okey, mula-mula rebus kentang. Lepas tu kita mashkan, letak butter sikit dengan susu low fat. Lepas tu kita hias. Dan untuk ayam dia, kita nak grill je. Letak paprika, mushroom seasoning, black pepper, parsley. Lepas tu kita gaul rata dan kita grill sekejap je. Sebab ayam tak boleh lama-lama. Kalau lama nanti dia kering tak sedap. Dia kena juicy baru sedap. Lepas tu kita letak dekat atas mashed potato tadi. Dan kita nak buat dia punya kuah pula. Okey, bawang putih, bawang merah kita cincang hancur. Ni bekas yang kita dah masak ayam tadi sebelumnya tu je. Lepas tu kita letak cendawan ni. Mami suka cendawan ni, shiitake mushroom ni. Lepas tu kita letak cooking cream sikit. Lepas tu guna mushroom seasoning. Letak tomato. Lepas tu parsley. Bagi dia bau wangi. Sedap. Kuah dia tu memang sedap. Sedap lah. Nanti you all try buat. Memang sangat-sangat sedap dan mengenyangkan. Lebih mushroom tu pun lagi sedap. Macam kita tuang dekat atas ayam tadi. Memang sangat-sangat mengenyangkan. Mami letak lemon sikit lah. Kita hias cantik-cantik. Tengok tu. Kuah dia pekat. Memang sedap. Mami suka dan favourite suami. Dia kalau makan ni memang dia suka sangat. Kita dengar apa kata suami. Bismillahirrahmanirrahim. Dia suka. Nampak tak kuah dia gaul-gaul dengan mashed potato dengan kuah dia tu memang sangat-sangat sedap. Nampak tak? Licin.